Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Jumadi Syah Osman uh, Kita hari ini bersama dalam rancangan Bual Bicara Bicara Kini Rancangan Hal Ewa Semasa Terbitan Kini TV Kali ini kita akan berbincang uh, Soal tajuk Sama ada liberalism Fahaman liberalism ini Mengancam Islam dan Melayu uh, Ini ekoran perkembangan terakhir Perkembangan semasa yang menyaksikan Titusan globalisasi yang menyaksikan Uh, satu fenomena baru yang dianggap uh, umat Islam di Malaysia merasa seperti terancam dengan pahaman moden ini bersama-sama saya untuk membincangkan hari ini adalah um, Presiden Ikatan Muslimin Malaysia atau Isma iaitu Saudara Abdullah Zaid Abdul Rahman sebuah NGO Melayu yang lantang memperjuangkan isu-isu berkaitan dengan agama Islam dan isu-isu Melayu dan tetamu kita yang kedua adalah Saudara Khalid Jaafar dia ada seorang ahli politik dan juga seorang orang kuat di Institut Kajian Dasar sebuah NGO yang banyak menganjurkan diskusi dan forum sekitar isu-isu liberalisme dan pencerahan uh, di Malaysia dan dianggap oleh banyak pihak sebagai tokoh liberal di di Malaysia. Uh, jadi bersama-sama saya juga untuk bersama-sama untuk memudah cara program ini adalah saudara saya uh, saudara Fatih Aris Umar kami berdua akan mengendalikan rancangan ini selama 1 jam. Kita akan uh, berdiskusi selama 1 jam dan kemudian eh, setengah jam dan kemudian kita akan menyambung semula untuk setengah jam yang kemudian. Uh, untuk memulakan perbincangan, saya serahkan kepada saudara Fati untuk uh, mengemukakan soalan. Terima kasih banyak uh, saudara Jim uh, tanpa melengahkan masa ya, Ustaz ya. Boleh Ustaz jelaskan sikit apa sebenarnya masalah atau ancaman? Dalam satu wawancara ustaz dengan kami dulu ustaz menyifatkan liberalisme ni mala petaka kepada Malaysia, kepada orang Melayu dan kepada orang Islam. Wasbillah minasyaitanir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala. pertama sekali saya ucap terima kasih dululah uh, kerana jemput saya untuk program ini. Uh, untuk menjawab uh, pertanyaan pertama untuk sesi pertama ini, uh, kita lihat yang pertama sekali saya selalu tegaskan bahawa uh, liberalisme, pluralisme, humanisme, uh, hak asasi manusia dan sebagainya yang akhirnya sekarang uh, selalu disebut dalam bahasa uh, liberty, equality dan uh, persaudaraan Marx, insani ya persaudaraan sama insan slogan revolusi perancis slogan revolusi perancis dan juga merupakan tema kepada primason uh, uh, gerakan antarabangsa jadi uh, sebenarnya bila kita mengkaji dan membaca meneliti uh, selain daripada dia adalah merupakan pengalaman yang berlaku di negara barat di perancis dan Itali dan sebagainya Uh, yang kedua uh, konten ataupun uh, inti pati ataupun asas kepada pemahaman ataupun ideologi liberalisme ini yang mungkin lepas pada tu uh, datangnya humanisme uh, pluralisme dan sebagainya uh, sebenarnya bila kita teliti dan kaji lebih mendalam dia bukanlah uh, satu fahaman berasas agama banyak pihak meletakkan bahawa dia adalah merupakan uh, bertitik tolak daripada pahaman yang mengengkari agama Pahaman etis Jadi, uh, okay, itu asas dia Jadi bila kita tengok pada secara ringkas Apa yang dibawa oleh pluralisme ini atau liberalisme ini Akhirnya mungkin kita tengok dululah dalam konteks tiga tiga slogan tu, tiga apa ni tema liberty apa nama ni equality dan sebagainya dan kita tengok apa yang sedang di-apply sekarang dalam konteks di Malaysia ini. Jadi uh, Malaysia adalah negara merupakan negara dan uh, maknanya masyarakat Malaysia, negara Malaysia uh, asasnya daripada sepanjang sejarahnya adalah merupakan negara uh, Melayu yang berteraskan Islam ataupun sebaliknya negara Islam berteraskan Melayu. Kemudian dia menjadi masyarakat majmuk pada kalau ikut Coe King ialah pada tahun 1940 sebelum tu identitinya adalah merupakan negara Melayu Islam di di, sini, di, di tanah Melayu ini. Jadi paham uh, liberalisme ini akan membawa kita kepada suatu keadaan di mana kita perlu uh, meninggalkan identiti kita tidak kita kita akan meninggalkan agama kita, bangsa kita untuk menjadi suatu masyarakat yang bersatu, satu masyarakat yang maju, yang dianggap progres, yang moden. Kita perlu dengan melalui format liberalisme ini kita perlu meninggalkan identiti-identiti itu. Berdasarkan kepada fahaman yang kita rojong Uh, rujukannya ialah kepada Tokoh-tokoh seperti Jong Lok, seperti Jong Hit, seperti August Comte, seperti macam, Ramai lagi Tokoh-tokoh yang mengulas isu-isu berkaitan Dengan liberalisme, pluralisme, humanisme dan sebagainya Cara spesifiknya boleh Ustaz jelaskan apa sebenarnya Ancaman tu? di tiga tema ini yang Ancaman saya spesifiknya kepada Satu, uh, akidah hmm. Akidah kalau seorang yang mem uh, Kita memahami pro Konsep liberalisme dan dia faham betul-betul sebagaimana saya sebutkan tadi dari segi akidahnya kita orang Islam di Malaysia dan di mana-mana pun kita beriman pandangan kita kepada kepada kewujudan ini ialah berasal kepada kita mengakui bahawa alam ini adalah dicipta oleh Tuhan yang mencipta dan manusia mesti patuh kepada peraturan dan undang-undang Allah itu akidah kita eh, itu akidah yang sangat basic kepada umat Islam pegang tapi dalam konteks seperti saya kata liberalisme ini mereka tidak mengiktiraf tidak mengakui itu mereka kalau pun mereka mengakui Tuhan ataupun mengakui ada Allah tapi mereka boleh apa nama ni mencipta sendiri ataupun membuat pegangan sendiri berdasar kepada apa yang mereka suka yang mereka namakan merakyatkan. Apa ni agama me, me, menjadikan agama itu di, di, di mana agama yang sebenarnya adalah bukan agama yang boleh dirujuk kepada syariah kepada nabi kepada wahyu tetapi agama yang sifatnya lain daripada sifat asal. Ya, yang pertama. Tapi umumnya kan tiga tema tadi itu ataupun <coughs> liberal umumnya tidak menghalang ya uh, usaha pengembangan agama. Kalau kita lihat dalam sejarah 200 tahun lepas pun di Eropah Sampai sekarang pun di bawah payung liberalisme hmm. Agama dalam konteks Barat mesti Kristian berkembang itu, Jadi itu bagaimana yang, yang katakan itu, point, itu boleh bercanggah dengan itu agama Itu poin saya yang nak sebut yang kedua hmm. Selain daripada akidah, kita Islam adalah agama yang sempurna Agama yang syumur Dia uh, berdiri sendiri Dia tidak boleh di, diletakkan dalam sistem lain Islam adalah satu sistem yang yang lengkap yang menyeluruh. Dia satu satu kerajaan, sistem yang uh, menyeluruh. Mana kalau daripada peringkat ibadat, daripada akidah, ibadat, akhlak, muamalat kepada siasah. Tapi maksudnya dalam siasah dalam politik demokrasi pun kita harus tolak kerana dia sebahagian daripada cabang idea import dari luar ya. Saya rasa pengerusi kalau ya. benar diizinkan saya ya. mencelah ketika ini saya perlu Uh, membetulkan uh, banyak kesalahfahaman uh, yang ahli panel uh, sebutkan ya kerana ia tidak berlandaskan sejarah perkembangan liberalisme itu sendiri dan syafiqi uh, beliau mengambil faham um, tidak meneliti ya uh, faham liberalisme ini daripada sumber-sumber asalnya sepertilah misalnya kalau kita nak mengkaji hadis ya kita mengkaji daripada Ignaz Gulziha tentunya example dia seorang yang menolak hadis ya jadi kita perlu dalam disiplin keilmiahan ya untuk memahami satu fahaman politik atau ideologi tersebut ya kita perlu melihat daripada sumber-sumber asalnya kita tidak menghalang untuk membaca ya daripada sumber-sumber yang menentangnya dan membandingnya tetapi mestilah ada kejujuran di segi sejarah melihat tentang apa dia itu liberalisme ya liberalisme yang saya telah kaji lebih pada 30 tahun ya yang saya pegang ya yang muncul sejak daripada abad ke-17 berkembang dari kurun ke kurun telah banyak Menghasilkan keadilan banyak menghasil menghapuskan kezaliman di dua ini dan kita majoriti masyarakat Malaysia mereka tak asal mereka mungkin memarahi liberalisme mengutuk liberal sebenarnya mereka itu adalah seorang liberal ya seorang demokrat itu mesti dia seorang liberal kerana demokrat itu mempercayai rukun-rukun liberal, kebebasan bersuara, hak asasi manusia, hak memilih kerajaan, ini adalah tunjak-tunjak yang diperjuangkan oleh liberalisme. Sejak daripada abad ke-17 sejak daripada John Locke sampai kepada Adam Smith, sampai kepada John Stuart Mill, Alexis de Tocqueville dan sebagainya. Ini yang mereka perjuangkan ingin menghapuskan kezaliman ya secara progresif dari masa ke semasa tapi uh, mencelah uh, sikit abang kali ya jadi apakah ini uh, tidak bertentangan dengan agama sebagaimana yang didakwa oleh bah, liberalisme ya. bukanlah suatu fahaman yang menyeluruh ya ya liberalisme satu fahaman politik dan fahaman agama ya uh, ada orang liberal yang orang yang beragama dan kuat beragama misalnya uh, John Locke misalnya seorang uh, yang kuat beragama tapi John Locke bukanlah seorang ahli teologi pakar teologi ada juga pakar-pakar teologi ramai pakar-pakar teologi ya tokoh-tokoh agama ulama-ulama besar yang menganut faham liberalisme secara merkesedar atau tidak sedar misalnya Syekh Yusuf Kardawi mungkin Syekh Yusuf Kardawi kenyataannya akan menolak liberalisme tetapi kenapa Yusuf Kardawi mempertahankan keadilan, mempertahankan demokrasi, hak rakyat ya, untuk menjatuhkan kerajaan yang zalim. Teks utama ya, liberalisme ini adalah two treatises on civil government yang ditulis oleh John Locke. Apa tesisnya? Tesisnya adalah bahawa rakyat berhak untuk menjatuhkan kerajaan yang zalim oleh itu timbullah gerakan demokrasi menjatuhkan kerajaan yang zalim dan juga membentuk kerajaan yang adil. Ini adalah uh, apakah kita ingin memperjuangkan keadilan, menghapuskan kezaliman secara berperingkat-peringkat. ya Menjadi menggugat kepada orang Islam dan orang Melayu. Saya tak nampak Uh, dan saya lihat hari ini gelombang terbaru liberalisme dalam bentuk demokrasi yang luas adalah uh, di dunia Islam. Apa yang berlaku dalam Arab Spring dan ya, sebagainya. Pak Khaled, di itu. Malaysia yang kita lihat macam mana sekarang? Adakah apa yang membezakan liberalisme? Ya, Malaysia banyak liberal di Malaysia. Ke? Ini semua demokrat Malaysia liberal. Cuma mereka tidak mengaku liberal sahaja. Hmm. Ya, tetapi secara uh, esensinya mereka adalah seorang. Kerana kalau mereka itu memperjuangkan kebebasan ya hak bersuara hak asasi uh, manusia pasaran bebas dan terbuka. Mereka adalah seorang liberal. Bapak kali ibu soalan yang dibawa oleh Isma tadi ialah masalah kenapa kita perlu import daripada barat? Adakah Islam tidak ada unsur-unsur kebebasan, unsur-unsur keadilan? Kenapa harus kita belajar dan rujuk daripada sumber-sumber ini? Ya, saya terima yang bahawa antara uh, prinsip uh, uh, kebebasan itu ya, uh, ada di dalam Islam sendiri ya, tentang tentang apa yang dikatakan hak kepada property, uh, nyawa dan juga harta itu termasuk dalam uh, khutbah uh, perpisahan khutbah perpisahan Rasulullah SAW salam ya tetapi ya ianya ada aspek-aspek yang tidak dirangkumkan sebagai satu sistem politik yang menyeluruh ya munculnya liberalisme ya daripada abad ke-17 itu adalah untuk mencipta suatu sistem politik ya yang lebih sama yang dapat mengurangkan uh, kezaliman uh, secara berperingkat-peringkat dalam masyarakat Okey balik kepada Ustaz Jadi ya. Ustaz macam mana mengulas? Adakah Ustaz menentang kebebasan, keadilan yang dalam sel umum se ataupun ha apa yang bertentangan dalam konsep Islam tak, dengan, yang, dengan yang liberalisme. pertama sekali saya lihat eh menskopkan me, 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 liberalisme dalam konteks politik ataupun eh, sahaja, saya rasa itu eh, mungkin tidak begitu tepat. Sebab kalau kita kaji liberalisme, pluralisme, ini satu package liberalisme, pluralisme, humanisme dan semua ini dia tak datang berasingan. Tak mungkin berlaku liberalisme tanpa pluralisme. Tak mungkin pluralisme tanpa humanisme. Jadi pahaman ini, pahaman liberalisme ialah pahaman yang menjadikan manusia sebagai Tuhan. Manusia sebagai rojokan And manusia sebagai sumber ilmu manusia segala-galanya jadi okay. dia adalah suatu satu falsafah kehidupan baru again falsafah Islam okey betul tapi dari segi politik uh, ustaz boleh setuju bahawa uh, Islam tidak melarang ataupun tidak bermasalah dalam usaha konsep liberal menuntut kerajaan yang adil mencari kesesamaan dalam masyarakat itu tidak dari segi prinsipnya kita bagaimana Islam dari segi lihat prinsip sebab itu benda ni kita kena tengok dalam bentuk package ya, eh, secara secara satu-satu saya boleh katakan bahawa memang eh, demokrasi sendiri kita boleh adapt kebebasan tertentu kita boleh adapt kan kita boleh adapt daripada liberalisme ataupun apa-apa tapi dia bukan liberalisme tapi dia adalah beberapa aktiviti liberal ataupun beberapa sudut-sudut ataupun demokrasi dan sebagainya kita boleh adapt dalam Islam dan maksudnya mak maknanya kita boleh terima konsepnya pilihan raya kita terima pilihan raya maknanya kita boleh terima pilihan raya kita terima keseragaman di depan undang-undang itu diterima oleh Islam saya sebutkan maknanya ada unsur-unsur kesamarataan unsur-unsur kesama di antara beberapa perkara dalam Libra. seluruh sana hmm. mana tidak tidak mungkin berlaku pertembungan total tetapi kalau kita lihat dari segi package kita lihat dari asal usul idea dan package keseluruhan dia akan Bertentangan, sebab itu datang hari ini contoh-contoh kan eh, contoh-contoh orang pertikaikan eh, apa nama ni undang-undang Islam orang pertikaikan Malaysia negara Islam ke tidak Orang liberal tidak akan mempertahankan Malaysia sebagai negara Islam Dia akan kata Malaysia adalah negara sekular Dan mereka berjuang untuk menjadikan Malaysia sebagai negara sekular Adakah negara sekularisme ini daripada Islam? No Sekularisme adalah bertentangan secara langsung daripada Islam Sebab sekularisme maknanya ialah Memisahkan agama daripada kehidupan tapi umumnya tadi, ustaz boleh setuju bahawa ada overlapping eh ya, pertindihan antara kepercayaan liberal dalam politik khususnya ya, kita bincang politik yang tadi tu awalnya yeah. uh, uh, dengan Islam ya. Usaha-usaha kepercayaan agama Islam ya. Yeah. Tetapi dilihat secara pakej ada betulnya, misalnya sekularisme skulari, ya. Hmm. Jadi uh, Pak Khalid, macam mana itu? Sekularisme dianggap sebagai lah. ancaman lah. saya kepada sekarang yang... dalam pertemuan pertama dah 30% liberal yeah. lah yeah. saya nampak lah. <laughs> uh, lalu yang saya berjumpa mereka yang mengatakan mereka ni anti liberal sebenarnya. Saya tengok siasat satu persatu mereka tu ya uh, secara berapa peratusnya 20% 30% 40% ya mereka adalah orang liberal ya 30% mungkin kalau lama berbincang lagi ni 40% lama bincang lagi dah okay. 50% dan ini pengalaman saya termasuk rakan-rakan uh, saya yang keluar daripada al azhar musi bersama saya berbincang dengan tenang ya tentang perkara ini uh, secara objektif membaca dan sebagainya mereka akhirnya uh, percaya dengan uh, dengan liberalan dan dunia Islam Uh, semakin banyak menjadi liberal hari ini ya di segi demokrasi hak asasi manusia kebebasan berfikir hak bersuara hak menulis hak menerbitkan buku ya institusi seperti Malaysia kini adalah institusi liberal ya percaya kepada uh, percambahan pemikiran, pertukaran fikiran dan dan dan, dan sebagainya, ya. Uh, saya mengatakan uh, benda ini ya sebagai satu package, ya. Apabila uh, John Stuart Mill menulis, dia tak nampak paket tersebut. Ini semua adalah evolusi daripada pemikiran manusia. Pemikiran manusia berkembang. Suatu ketika dahulu, masyarakat menerima sistem perhambaan sebagai satu sistem yang satu package. Masyarakat Melayu pun, kalau kita tengok baca uh, uh, Hikayat Abdullah Dia tengok orang menjual manusia Ya, manusia seperti Lembu dan kambing atau sayur Seperti kangkung yang dijual di pasar uh, Di, di pelabuhan Singapura ya? Jadi itu sebagai diterima oleh Masyarakat ketika itu, tetapi zaman Sekarang, apabila masyarakat Memahami perkara tersebut, mereka Menjadi lebih liberal, mereka menolak tersebut Dan sumbangan terbesar Fahaman liberalisme ini adalah Menghapuskan Uh, perhamaan secara institusi di mana-mana pun di, di dalam dalam, dalam itu tersebut. Tak, jadi mak. jadi saya, saya rasa ya uh, package itu ya liberalisme ini bukanlah satu perkara yang statik ya. Ini perkara yang berkembang. Okey Pak Khalid sebelum sebelum, sebelum tu boleh Pak Khalid respon bahawa sekularisme antara ancaman di uh, Islam uh, ustaz kita melihat sekularisme sebagai cabang daripada package liberal itu jadi ancaman kepada kefahaman. Dan, dan kalau boleh satu yang belum dijawab tadi Di awal tadi di, di bentang kau Abdul tadi tentang uh, liberalisme sebagai bukan bahasa ajaran Islam, ingkar agama, etis. Ini yang awal tadi yang belum dijawab. Kedudukan agama dalam uh, a paham liberalisme. John saya kita hmm. mesti tengok tokoh-tokoh besar, John Locke, hmm. John Stuart Mill, Alexis de Tocqueville dan sebagainya, ya. Mereka adalah orang-orang yang beragama ya uh, mereka percaya kepada Tuhan dan uh, sama ada agama Kristian ataupun Deis uh, dan, dan sebagainya ya jadi jadi untuk mengatakan liberalisme ini uh, berpunca daripada uh, etisma itu suatu uh, uh, ketidakbenaran dalam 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 sejarah ada ya uh, sepertinya uh, di abad ke-19 uh, ataupun 18 di Perancis ya. Tetapi mereka ni bukan ateis, mereka ni deis, ya. Mereka percaya kepada Tuhan, ya. Tetapi kerana mereka dah melihat kezaliman yang begitu banyak dilaksanakan oleh institusi gereja, mereka tidak percaya kepada organized religion, ya. Itu uh, itu berbeza daripada soal Islam Restis. tadi. Uh, tu gereja. Contoh dalam kedudukan Islam. agama Islam sini. Saya sebagai seorang Islam, okay. ya Ali Abdul Razik seorang uh, lepasan azhar ya dan menulis buku dia sebagai uh, seorang islam ya uh, Muhammad Abdul ya uh, Rifat Tahtawi ya mereka ini di kalangan berkeliling di sekitar Azhar dan juga institusi-institusi agama di maksudnya uh, bakal tidak melihat sekularisme itu ataupun liberal dan sekularisme itu satu ancaman ataupun permasalahan dari segi teori ataupun praktik kebudayaan. Mengapa manusia dalam sejarahnya manusia mahu sistem sekular? Ya, mereka mahu sistem sekular ini mereka ingin membebaskan daripada kongkongan agama dalam dunia politik yang menimbulkan banyak kezaliman di zaman uh, pertengahan, jadi mereka ingin keluar daripada sumber kezaliman tersebut, mereka tidak mahu politik itu dikongkong oleh gulungan-gulungan agama ataupun gulungan-gulungan teologi, dan mereka berhasil, maka kezaliman yang berpunca daripada agama tersebut dapat diketepikan maka hilanglah kezaliman yang berpunca daripada uh, uh, institutionalized religion. Okey ustaz tolong. Ustaz tadi nak tambahkan. Ha, silakan uh, ya. Saya tadi soalan kita perbincang isu perbincangan kita ialah ancaman kepada agama. Yeah. Sama ada peringkat individu ataupun di peringkat masyarakat ataupun di peringkat negara. Saya kira uh, kita dalam konteks uh, Malaysia saya rasa isu ini jelas. bagaimana kita dapat lihat daripada liberal ini eh sebelum tu saya nak sebut dulu saya bukan tidak liberal saya me menyokong kebebasan bebas Islam bukan liberal tambah eh, sikit jangan, tu jangan tambah 5% jangan tu. jangan, <laughs> uh, uh, mentafsirkan itu sebagai <laughs> sebagai liberal <laughs> kan saya bukan rojokkan pemikiran saya liberal. Okey yang kedua yang saya sebut tadi kita cakap acaman dari segi akidah. Kita tengok sekarang kan bila suasana liberal ini menyerang masyarakat kita kita dapat lihat kan contohnya dan gambar yang terkini kita kata ataupun Ben sali kan Allah mempertikaikan Allah keadilan Tuhan kenapa adalah adakah kerana seorang itu mengucap kalimah syahadah dia akan masuk neraka atau dihukum masuk neraka itu tidak adil dia kata betul tak ini ini fahaman mana liberalisme datang menyerang pemikiran mereka begitu juga kita tengok apa ni yang yang flash mob uh, yang tulis we are uh, apa ni children of Allah tapi U Ustaz, eh, kalau di bawah ini. kepercayaan Islam, aktiviti seperti ini harus dilarang sama sekali. Tidak boleh buat suara itu, tak boleh mengkritik. Itu kritik. bercanggah dengan pegangan Islam Islam adalah agama iltizam, agama akhlak. Liberal tidak ada akhlak dalam liberal. Tidak ada hukum, Jadi, hukum Saya tak betul itu. Tak ada akhlak dalam tak, liberal, tak dalam tak, liberal. Tak tak, dalam Saya se dalam. Sekejap, tak setuju. Sekejap, hmm. saya tanya soalan tadi. Adakah kalau suara kritik seperti itu muncul dalam masyarakat Islam di bawah payung pemerintahan Islam misalnya, hmm. tidak boleh sama sekali. So, harus ini, dihukum sebagai ataupun... Sebagai seorang Islam dia tak boleh bersalahan dari segi ajaran Islam, pegangan akidah Islam, akhlak Islam, hukum akam Islam menyatakan pandangan begitu. Bermakna dia buat, boleh buat pilihan sama ada dia nak jadi Islam atau tidak Islam. Tetapi dia selama dia seorang Islam, dia mesti ikut hukum akam Islam. Kan? Dia tak boleh kata, "Oh, okey, dalam Islam datang Aminah waduk Semayang, a, uh, tajmuh Quran." Kan? Dengan nama Allah yang Maha Mulia, Allah Maha Besar. Itu dia semayang bukan merujuk kepada Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad Itu bukan Islam Fikh fahaman Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad Betul Salaf soleh Itu okay, satu okay, yeah. saya nak pergi dalam masyarakat gitu juga Ancaman kepada masyarakat Liberalisme, pluralisme, apa ni Liberty, equality dan sebagainya ini Menghapuskan intimak kita Komitmen kita kepada bangsa kita dan negara kita And, Supaya kita menjadi lebih bebas dan terbuka Melihat semuanya sama rata Kemudian yang ketiga, dari segi agama, saya sebutkan tadi Islam adalah agama yang sumur Islam adalah agama yang menyeluruh Islam daripada ibadah, akhlak, mu'amalah, sehingga politik And, Jadi, melihat Islam ataupun membawa mana-mana fahaman Yang menghakis kedudukan Islam dari segi politik dari segi, dari segi perundangan dan sebagainya Mengurangkan kedudukan Islam di situ, itu adalah ancaman saya setuju dengan pandangan saya saya rasa, saya, tak, saya rasa ya uh, uh, umat Islam perlu berdepan dengan pelbagai cabaran. Ya cabaran ini menjadi masalah, cabaran juga membawa kemungkinan-kemungkinan baru. Oleh itu, perkara yang Uh, boleh meyakinkan orang 100 tahun dulu tidak dapat meyakinkan orang di masa kini ini cabaran jadi ulama-ulama kita perlu mengukuhkan hujah-hujahnya perlu lebih banyak membaca perlu lebih berfikiran terbuka untuk memahami dan menangani nya kita tidak boleh nak melaksanakan seperti spanish inquisition tangkap orang ini ya uh, dan dan penjarakan saya rasa sudah tidak dapat diterima oleh manusia hari ini lagi Maksudnya, Pak lah. kali umumnya ya Maksudnya dalam masyarakat Islam kita Melayu, kita Malaysia konteksnya Boleh membenarkan orang Islam sendiri mengkritik Atau menyuarakan kekhawatiran orang was-was dia terhadap agama dan Tuhan Mengkritik, tradisi mengkritik ini Tradisi Islam adalah tradisi yang paling banyak mengkritik Pelahirnya pelbagai mazhab, mutazilah, aliran pemikiran, aliran falsafah Kaya dan ulama-ulama berdebat ya dipanggil semua pihak berdebat dan khalifah kadang-kadang menjadi pengurusi kepada perdebatan pemikiran. Saya rasa perbezaan pemikiran ini suatu perkara yang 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 lumrah dalam mana-mana percakapan -mana dan dalam tradisi Islam sebelum datangnya zaman pencerahan ya zaman liberal ini uh, tamadun Islam lah paling menggalakkan pertukaran fikiran, perbezaan pemikiran ya. Kita tengok kalau uh, Al-Ghazali ya uh, dia menolak Ibn Sina, dia tulis Tahafut Al-Falasifa ya begitu jadi kita tidak uh, boleh uh, uh, cara uh, untuk menangani gejala seperti ini seperti cara lama